Sementara di Indonesia itu berbeda, guys. Dari tahun ke tahun itu berbeda. Mungkin seperti ini saja yang akan lebih tren lagi ya, guys ya. Mungkin hingga 10 hingga 15 tahun ke depan saya ini. Sebenarnya apa saja sih yang paling populer di Malaysia? Di sini kita akan membahas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, hari ini kita berjumpa lagi ya, dan tak pernah bosan-bosannya, tidak pernah jenuh saya menyapa Anda semua di sana. Semoga kita dalam keadaan baik-baik saja, sehat senantiasa jasmani juga rohaninya, serta segala bentuk apapun itu pekerjaan, aktivitas yang telah kita lakukan maupun yang akan kita kerjakan. Semoga diberikan kemudahan dan kelancaran oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin, amin, ya robbal alamin. Baik, di sini ada satu kisah lagi yang akan kita bahas, guys ya, yang akan kita reaksi. Satu video yang menarik seperti biasa, video yang unik dan tentunya membuat saya penasaran, guys ya. Di video ini, jujur, karena apa, guys? Ini membahas tentang kereta. Nah, kereta ya, guys ya. Jadi ada sedikit perbedaan antara kebiasaan ataupun orang-orang di Indonesia dan juga orang-orang di Malaysia. Biasa itu mereka menggunakan kereta apa? So, di sini kita akan membahas kereta yang paling populer antara kedua negara. Oke, kalau di Indonesia biasanya saya sudah dapat membaca ya, guys ya, kereta apa saja yang paling populer. Itu biasanya Toyota Calya, Honda Jazz, Honda Brio, dan juga Toyota Rush ya, Daihatsu Terios, dan berbagai macam lainnya, guys ya, kereta yang ada di Indonesia. Karena saya sudah sering dan juga banyak melintasi jalan raya yang ada di Indonesia ini. Nah, namun yang saya penasaran itu adalah kereta yang paling populer di Malaysia yang biasa ada di jalanan itu kereta apa ya, guys ya? Pada saat saya di Malaysia, saya melihat ada kereta Axia ya, Pro 2 ya, guys ya, dan juga Proton ya. Nah, itu yang saya lihat yang mendominasi di jalan raya saat saya berada di Malaysia, guys. Namun apakah memang kereta yang saya lihat itu memang merupakan kereta yang populer di Malaysia? Saya belum tahu nih. Kita akan kulik, kita akan saksikan video ini. Sebenarnya apa saja sih kereta yang paling populer di Malaysia? Di sini kita akan membahas 5 kereta populer di Malaysia dan juga 5 kereta paling populer di Indonesia. Jadi penasaran saya, guys ya. Baik, kita akan langsung saja mereaksi video itu karena saya ingin tahu apa saja sih kereta yang ada di Malaysia yang paling disukai oleh rakyat Malaysia itu sendiri. Kita akan saksikan video itu sekarang juga. Kita nak tengok cita rasa rakyat Malaysia dengan Indonesia. Jadi awak rasa-rasa lah kan, di Malaysia dengan Indonesia ni apa perbezaan paling besar dia? Kita dua-dua rumpun yang sama, makan sambal yang sama, suka balik kampung. Kalau balik kampung macam-macam nak bawa, suka balik kampung balik ramai-ramai. Jadi adakah kita punya angka jualan kita juga akan tunjukkan benda yang sama? Jadi sekarang kita mau melihat 5 mobil yang paling popular di Malaysia dan juga di Indonesia. Saya sangat penasaran, guys ya, kereta yang paling populer, yang paling merajai di jalanan Malaysia itu apa aja ya? Kita mulakan dengan tempat ke-5. Di Indonesia adalah satu kenderaan yang saya rasa tidak mungkin akan sampai ke Malaysia, iaitu Toyota Calya. Jadi Calya. mobil Calya Ya, betul, ini betul. harganya di Indonesia bermula dari 148 juta rupiah dan paling mahalnya 167 juta rupiah. Ianya sejenis kenderaan MPV, kenderaan keluarga. MPV, dan ya. di Malaysia kalau kita tukar harganya lah antara 42 hingga 47 ribu ringgit. Jadi harga ini saya nampak kereta ini di Malaysia tidak ada. Tetapi adakah ini kereta yang akan datang ke Malaysia? Kemungkinan juga, kerana ada ura-ura yang dikatakan kereta ini akan menjadi mungkin Pro 2 Beza, saya tak tahu. Pasal Pro 2 Beza juga sudah berlama umurnya. Dan di Indonesia mereka telah berjaya menjual 54,549 unit Toyota Calya ini untuk tahun 2019. Ini berbeza dengan di Malaysia. Di Malaysia di mana orang Malaysia lebih sukakan kereta sedan. Kereta Malaysia belum lagi menjadi betul-betul pasaran MPV ataupun SUV. Masih lagi orang meminati kereta sedan. Jadi di Malaysia di tempat nombor 5 ialah Honda City. Jadi Honda City ini berharga antara 258 juta rupiah hingga 369 juta rupiah. Guys, kita pause dulu ya, guys ya, di sini bahwa di peringkat ke-5 paling terfavorit di Indonesia itu adalah jenis mobil atau kereta MPV ataupun SUV. Ternyata di Malaysia itu adalah sedan ya, guys ya. Di sini dibahas terkait tentang Honda City ya. Menarik ya, menarik. Oke, kita akan lebih dalam lagi untuk membahas video ini, guys. Karena tentunya saya ingin tahu ya,
Di Malaysia. Kalau dalam ringgit Malaysia, RM73.851 sehingga RM105.610. Jadi anda lihat di sini ada perbezaan harga yang begitu tinggi, besar sekali ya perbezaan harganya di tempat nombor 5. Jangan ingat harganya akan terus naik lah. Ya, harga ni dia ada berbeza-beza, dia akan turun dan akan naik. Tapi untuk yang di Malaysia ni saya rasa ini harga yang paling tinggi, dia akan menurun lagi. Di Indonesia pula kita tengok macam mana harganya. Nombor 4 ni Toyota Rush. Nampaknya Toyota berjaya mengekalkan cengkamannya ke atas pasaran Indonesia. Jadi Toyota memang satu jenama yang sangat kukuh di Indonesia dan mereka telah berjaya menjual 61.596 unit Toyota Rush. Jadi harga di Indonesia Toyota Rush ini bermula dari 249 juta sehingga ke 270 juta rupiah. Di Malaysia kalau ada dijual harga yang sama antara 71 sehingga 77 RM1,000. Memang Toyota Rush ni ada dijual di Malaysia dalam dua bentuk, iaitu sebagai Pro 2 Arus dan juga Toyota Rush. Kalau kita nak tengokkan Pro 2 Arus harganya murah sikit daripada ini, kalau Toyota Rush lebih mahal daripada ini. Jadi ini sesuatu yang agak pelik bila kita tengokkan di dua negara ini, satu produk dijualkan pada tiga kedudukan harga yang berbeza dalam dua jenama yang berbeza. Saya tak kira di Indonesia ada dibawa masuk Pro 2 Arus, tetapi di Malaysia dijual sebagai dua, iaitu Pro 2 Arus dan Toyota Rush. Di Malaysia kita belum lagi ada dalam senarai ini, masih lagi belum ada MPV ataupun SUV kerana di tempat keempat ialah Proton Saga. Jadi Proton Saga ini dihasilkan oleh syarikat otomotif pertama yang ditubuhkan di Malaysia, iaitu Proton, dan ianya dulu-dulunya inilah kereta yang paling popular, sangat-sangat dan sukar untuk diganggu-gugat, tapi sekarang popularitinya banyak jauh menurun. Ternyata orang-orang Malaysia itu lebih menyukai sedan. Tahun 2019 Proton telah berjaya menjual 38,144 unit Proton Saga. Jadi Proton Saga ini popular kerana harganya. Jadi untuk sebuah kereta sedan, harganya bermula daripada RM32,800 hingga ke RM42,800. Jadi RM10,000 beza antara murah dan mahal. Kalau kira duit Indonesia dari 114 juta sehingga ke 149 juta rupiah. Jadi kita tengok di sini Malaysia masih lagi mahukan sedan. Tempat ketiga, kedudukan ketiga, kita melihat di Malaysia masih lagi terus kita berminat kepada sedan, iaitu Pro 2 Beza. Jadi untuk kedua-dua Pro 2 Beza dan Proton Saga, kedua-duanya berada dalam segmen A. Jadi kedua-dua kereta ini ialah kereta kompak dan harganya pun lebih kurang serupa ya. Kita tengok Pro 2 Beza ini harganya bermula daripada RM33,000 sehingga RM48,000. Jadi dia bermula lebih kurang lah, tapi mahal sedikit Pro 2 Beza ini. Dan ini masuk harganya di Indonesia 116 juta sehingga 169 juta rupiah. Jadi di tempat ketiga kita sudah tengok 5, 4, 3 semuanya sedan. Di Indonesia yang mula-mula tadi MPV, keduanya SUV. Sekarang kita kembali kepada satu produk yang menjadi gabungan kedua-duanya, iaitu Mitsubishi Xpander. Xpander ni mungkin ada orang kata lebih MPV dari SUV, tetapi bila dipasarkan di Malaysia dipasarkan seolah-olah seperti crossover. Dan di Indonesia juga saya percaya ada versi crossover. Dan juga reka bentuknya juga lebih garang daripada MPV biasa, lebih ada gaya-gaya SUV juga. Jadi Mitsubishi Xpander di Indonesia telah berjaya menjual 62,666 unit dan harganya itu tinggi ya, antara 68,000 sehingga 80,000 ringgit, ataupun jika di Indonesia 221 juta rupiah sehingga 281 juta rupiah. So ini satu kenderaan yang berharga tinggi sebenarnya untuk menduduki tempat ketiga. Pasal kalau anda tengok nanti senarai ini, harganya kita sudah tidak naik lagi sehingga setinggi ini seperti di Indonesia. Di tempat kedudukan kedua ini di mana saya tengok mungkin ada persamaan, iaitu dua-duanya hatchback dan dua-duanya ada berada pada mungkin Brio, sekitar Honda harga Brio yang sama, iaitu di Indonesia kenderaan kedua paling popular ialah Honda Brio. Jadi Honda Brio ini mereka telah berjaya menjual 70,344 unit di Indonesia pada harga antara 151 juta hingga 205 juta rupiah, ataupun antara 43 sehingga 58 Di Malaysia juga ada saya lihat satu harga Honda yang Brio, sangat tapi tinggi saya nggak di tahu Malaysia. Kalau dia bawa apa. masuk ke Malaysia pada harga ini, saya rasa mungkin agak sukar untuk dijual kerana bila kita tengok di Malaysia kedudukan kedua
dimiliki oleh Pro 2 Asia. Di Pro 2 Asia telah berjaya Pro 2 mencapai Asia. jualan 67.267 unit, tapi pada harga yang jauh lebih murah daripada Brio, iaitu antara RM23.367 hingga ke RM41.427, dan ini bermaksud antara RM81 juta sehingga RM144 juta. Maksudnya Asia yang paling mahal sekalipun masih belum lagi mencapai harga Brio yang paling murah. Jadi ini yang menyebabkan Asia ini popular, dan saya rasa disebabkan di Indonesia tidak ada syarikat lain yang cuba menghasilkan kereta kompak ataupun kereta hatchback pada harga yang betul-betul mampu milik seperti yang ada di Malaysia yang dilakukan oleh Pro 2. Saya rasa inilah kenapa Honda Brio sangat-sangat berjaya di Indonesia dan menggugat kedudukan Toyota sebagai jenama paling popular di Indonesia. Jadi di tempat teratas di Indonesia ialah mobil yang paling popular di sana ialah Toyota Avanza. Di Avanza telah berjaya mencapai jualan 86,374,000 unit. Ini sebenarnya lebih kurang sama ya dengan Pro 2 Myvi, iaitu kereta paling popular di Malaysia dengan angka jualan 81,996 unit kenderaan. Jadi kita tengok dari sini perbezaannya daripada segi harga ya. Toyota Avanza di Indonesia mempunyai harga antara RM55,000 sehingga RM69,000. Itu kalau ditukarkan ya, tapi di sana sebagai RM196 juta sehingga RM243 juta. Tapi sekarang lebih mahal Ini harga lagi lah ini Avanza kalau di ini. Malaysia adalah terlalu rendah. Kalau di Malaysia harganya bermula sekitar permulaan harga paling tinggi. Saya rasa lebih pada RM70,000 sekarang daripada di Malaysia, dan hampir ke pertengahan RM80,000. Jadi ini antara saya rasa faktor yang penting mengapa menjadikan Avanza sangat-sangat popular, iaitu faktor harga yang sangat mampu milik untuk pasaran di Indonesia. Yang paling popular di Malaysia ialah Pro 2 Myvi, iaitu sebuah hatchback dalam segmen B yang mempunyai harga antara 41 hingga RM52,000. Jadi anda boleh lihat bagaimana harganya juga jauh lebih rendah daripada kereta yang nombor 1 paling popular di Indonesia, iaitu antara 144 juta hingga 184 juta Wait guys, rupiah. kita pause dulu. Kalau saya lihat bentuk dari Pro 2 Myvi tadi, itu saya teringat dengan kereta Daihatsu Sirion guys ya. Kalau di Indonesia itu Daihatsu Sirion, namun kalau bodi yang sama, bentuk yang sama di Malaysia itu namanya Myvi ya guys ya. Mungkin itu produk yang sama, namun syarikat yang berbeda, saya kurang tahu guys. Silakan Anda komen aja kalau bagi Anda yang paham ya. Baik, kita lanjut. Kita lihat senarai kenderaan yang ditawarkan di Malaysia, antara 5 yang paling laris, 4 adalah daripada jenama tempatan, 3 daripada Pro 2 dan 1 daripada Proton. Jadi ini menunjukkan bahawa kemungkinan bila adanya jenama tempatan, jenama tersebut menjadi semakin popular, walaupun secara asasnya mungkin produk-produk yang dihasilkan adalah rekan semula daripada produk asal yang dihasilkan oleh syarikat Daihatsu daripada Jepun untuk Pro 2. Tapi untuk yang Saga itu memang produk asli dari Malaysia. Perbezaannya mungkinlah syarikat tempatan memahami dengan lebih bagus, mungkin saya tak kata benar, mungkin memahami dengan lebih bagus permintaan ataupun cita rasa tempatan. Okey, so sudah habis senarainya. Jadi anda boleh lihat dari situ angka jualannya untuk setiap unit daripada nombor 5 sampai nombor 1 lebih kurang sama, tetapi jenis kenderaan yang dijual adalah berbeza. Sama ada ini memang sebenarnya atas dasar cita rasa ataupun tidak, saya tidak pasti, kerana untuk tahun 2020 Toyota Avanza jatuh ke tempat ketiga di Indonesia. Nombor 1 sekarang ialah Honda Brio dan kedua ialah Suzuki, dan tempat kedua ialah Suzuki Carry. Dan Honda Brio dan Suzuki yang jauh lebih rendah daripada Avanza, harga yang lebih sama sekitar Brio. Jadi mungkinkah 2020 akibat ekonomi ke apakah, mungkin populariti kenderaan yang lebih murah, ataupun ia atas dasar semua orang mahukan hatchback dan sudah tidak berapa menggemarkan MPV, saya tak tahu. Ini mungkin kita kena tengok trend yang lebih panjang lagi. Tapi di Malaysia trendnya kekal, model-model ini lebih kurang itu juga yang akan terus menjadi raja-raja di jalan raya. Myvi is still king. Kalau awak teringin nak tengok lagi mungkin senarai kenderaan-kenderaan popular berbanding dengan Malaysia seperti di Thailand ke, kita mungkin boleh buat, ataupun kita buat je senarai kenderaan-kenderaan popular di negara-negara lain. So kita tengok apakah trend-trend yang sedang berlaku di setiap negara. Di ASEAN lah, sebagai contoh kita boleh mulakan dengan ASEAN. Kalau suka senarai-senarai macam ni, beritahu kita akan buat lagi senarai macam ni. Baik, menarik ya guys ya, kalau kita membahas video ini yaitu terkait tentang kereta yang paling populer di Malaysia dan juga di Indonesia. Ada 5 ya guys ya, kereta yang paling populer yang dibahas di video ini. Dan yang paling menarik dalam
video ini guys, yang menarik perhatian saya itu adalah bahwa di Malaysia minat banyak masyarakat di sana itu adalah mobil hatchback, sedan ya guys. Kalau di Indonesia itu lebih kepada SUV, MPV, ini lebih, kalau di Indonesia itu kenapa guys? Itu lebih kepada fungsional ya, karena ada banyak bisa membawa barang, bisa banyak membawa orang ya guys ya, 7-seater. Nah, ternyata ini tidak terjadi di Malaysia. Mungkin ya ada juga penjualan MPV, SUV di sana, namun entah mengapa orang masyarakat Malaysia itu lebih memilih sedan, hatchback, dan mobil jenis-jenis seperti itu guys. Itu mungkin karena trennya ya guys ya, dan dikatakan di sini bahwa untuk kedepannya mungkin seperti ini saja yang akan lebih tren lagi ya guys ya, mungkin hingga 10 hingga 15 tahun ke depan, saya juga tidak tahu pasti. Tapi yang dikatakan abang ini seperti absolut ya guys. Rataan tidak berubah, hanya ini saja yang menguasai jalanan yang ada di Malaysia, terutama tadi Myvi ya guys ya, yang paling banyak, paling dominan di jalan raya yang ada di Malaysia. Sementara di Indonesia itu berbeda guys. Dari tahun ke tahun itu berbeda. Tadi dibahas 2019 itu Avanza. Sementara Avanza di tahun 2024 ini itu penjualannya tidak sebagus dulu ya. Karena di sini Avanza itu sudah berevolusi, sudah menjadi tampilan yang berbeda, generasi baru, dan membuat harganya jauh lebih mahal. Maka itu peminat mungkin akan berpikir ulang untuk membeli Avanza. Mungkin seperti itu guys ya. Namun saya tidak tahu pasti hal demikian. Yang jelas penjualan Avanza di tahun 2019 berbeda dengan di tahun 2024. Makanya itu sudah berubah. Sekarang bukan Avanza, yaitu hatchback, Honda Brio yang lebih ramai peminatnya saat ini. Jadi tiap tahun itu berubah ya guys ya. Karena kompetitornya itu sangat padat, dan fitur-fitur ya, terutama itu guys, fitur yang diberikan oleh kendaraan tersebut ya, semakin kaya fiturnya, semakin canggih mobilnya, modern, harganya juga masih sesuai dengan pasaran. Tentu itu yang paling menarik minat pembeli ya. Apalagi terkait tentang ini guys, kalau kita bahas itu adalah suku cadang. Nah, untuk suku cadang yang paling mudah dicari, yang paling mudah, yang paling murah, nah kendaraan itulah yang paling disukai oleh orang Indonesia. Mungkin itu juga terfikir di Malaysia, namun saya lihat di sini adalah satu keunikannya bahwa mobil sedan menjadi yang paling terpopuler di Malaysia. Selain sedan, hatchback juga, MPV juga pernah saya lihat, tapi tidak begitu banyak ya guys ya. Nah, seperti Terios tadi, ada juga saya lihat di Malaysia, tapi tidak begitu mendominasi jalanan yang ada di Malaysia seperti itu. Itulah perbedaan kita. Namun apapun itu, tentu kita memiliki tren yang berbeda, memiliki situasi yang berbeda, tergantung daripada bentuk alam, bentuk jalanan yang ada di kedua negara. Seperti itu guys ya kalau menurut saya. Oke, demikian dari video aku. Semoga video ini bermanfaat bagi kita semua, dan aku mohon maaf jika ada kesalahan kata, kesalahan sikap pada Anda semua, mohon dimaafkan, dan aku akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.